Jom unbox kalender 2025 Monster. Belum buka lagi. Aloha, hey, Assalamualaikum Sifu Squad. Selamat datang ke video unboxing kalender Monster 2025 yang ada dekat dalam ni. Saya dah beli ni lama tau, saya beli ni tahun lepas. Awal tahun dah sampai, sekarang ni baru sempat untuk buat unboxing. Sebelum saya buka package ni, saya nak pesan kepada semua yang belum lagi untuk subscribe ke channel Sifudin. Kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Selain daripada tu, korang juga boleh follow saya punya social media dan join grup Telegram saya. Semua link ada di ruangan deskripsi. Alright, tak ada buang masa, jom kita buka package ni dan tengok kalender Monster 2025. Baiklah, marilah kita unbox package ini sekarang juga. Saya nak try unbox pakai tangan je. Oh yes, terus boleh. Mantap. Alright, kita terus keluarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, that is so awesome. Saya dah pernah tengok kalender ni, tapi you know what, bila kita dah depan mata, dia punya perasaan dia lain sikit lah daripada kita tengok dekat atas skrin. So jom kita buka dan tengok apa yang ada dekat kalender ni. Sebab katanya ada macam-macam benda, ada macam-macam gambar yang menarik. So jom kita buka. Dan obviously saya tahu tak semua orang mampu untuk beli kalender ni. So ni untuk korang lah. Okay, korang boleh tengok apa ada dekat dalam ni dengan lebih dekat. Saya akan cuba tunjuk ke semuanya. So ini muka depan dia. Dekat muka depan ni ada macam satu gambar lah. Okay, satu gambar. Dan gambar ni kita tengok ada Papa Zola, Mama Zilla, Mekabot, Amato, Pipi, Chimobot, apa ni namanya, Pupu lepas tu Bobo Boy dengan Ochobot. Ada tulis 2025 sebab ini adalah kalender 2025. Okay, kat atas ni ada gambar Mama Zilla muda. Lepas tu ada gambar Fang. Lepas tu ada ini, ada apa ni? Ini ada logo Bobo Boy. Lepas tu ada Mara. Uish, jangan lagi kamera. Ada Mara. Lepas tu bawah ni karakter ni apa? Anak patung ni saya lupa lah nama. Banyak benda saya tak tahu nama, lupa nama. Lepas tu kat tepi ni ada Ying. Lepas tu ada kasut-kasut diorang ni semua. Ada Gopal dengan Kuali. Ada Karipap. Ada Pupu. Dan ada satu gambar Mekabot. Ada juga lukisan Ochobot dan juga ada Yaya dekat belakang ni. So itulah dia. Semua yang dekat atas muka depan ni. Okay, belakang pula. So belakang ada logo Monster yang basically ditampal-tampalkan oleh Mekamato. Ada Concho F kat sini. Ada Ochobot. Ada Bobo Boy, Mama Zilla, Chimobot dengan Pipi. Dan juga Papa Zola. Diorang ni mesti kena ada kat sini lah. Sebab 2025 ni tahun diorang lah. Especially Papa Zola. Alright, jom kita tengok apa yang ada dekat dalam. Okay, of course saya akan tunjuk satu persatu, tapi tak adalah saya nak slow-slow sangat kan. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita tengok ini. Alright, ini Januari kan. Habis sebelum tu kat belakang ni ada juga sebenarnya. Jadi kita tengok yang kat belakang ni. Kat belakang ni adalah keseluruhan tahun 2025. Ini dia punya kalender keseluruhan lah. Dan bawah ni ada Malaysia Public Holidays. Malaysia Public Holidays memang banyak lah korang. So ini semua list dia. Kalau siapa-siapa yang tak pernah tahu pasal benda ni, korang nak screenshot, silakan ambil masa untuk screenshot. Dan lepas ni korang boleh tengok lah cuti-cuti ni semua. Okay, tak pun korang google aja lah. Tapi kalau korang nak ada tema Bobo Boy Mekamato, korang kena tengok dekat sini lah. Okay, ada Mekamato, ada Mekabot, Ochobot, Bobo Boy, Papa, Pipi dan Chimobot. Okay, itulah dia kalender ini. Alright, barulah sekarang ni kita tengok bulan Januari. So ini adalah kalender bulan Januari. Okay, dia ada cuti-cuti ni semua bagainya. Bawah ni ada nota. So basically boleh tulis nota. Contohnya macam saya tulis 30 Januari hari lahir kakak saya. Macam tu lah. Okay, 11 Januari finali Bobo Boy Genta. Semalam dah habis lah Bobo Boy Genta. Okay, jom kita tengok gambar kat atas ni. Obviously korang nak tengok gambar kat atas ni. Inilah gambar kat atas ni. Ada 3 gambar. Okay, ada konco-konco punya gambar. Ada lagi satu konco-konco tapi dia ada mercun 2025. Dan ada Amato. Okay, ini gambar Amato. Tapi kat atas ni, belakang-belakang ni macam-macam benda lagi ada. Kat tepi ni ada Mekabot. Lepas tu ada konco F lagi. Dia tulis kat sini to-do list, firework with konco. Lepas tu dia kata imagine it, mechanize, build it, mechanize. Tak tahu kalau korang nampak ke tidak ni. Tulis ni. Lepas tu kat belakang ni ada gambar Mekabot lagi. Lepas tu kat sini ada macam mercon and like a bunch of stuff lah. Lepas tu ada awan ni Akatsuki pun ada juga kat atas ni, New Year goals dan sebagainya lah. Okay, so ini dia bertemakan Mekamato lah dia punya Januari. Alright, jom kita tengok bulan Februari. So Februari, ini Februari bertemakan Papa
PP. So kat sini tulis Papa PP family ada satu gambar, satu keluarga, tapi PP yang ambil gambar. Lepas tu kat sini ada Cimu hot air balloon, gambar Cimu hot air balloon. Lepas tu ada gambar Papa dengan PP dan Mama Zila. Lepas tu kat bawah ni macam gambar Mama Zila muda lah, sebab dia macam pakai mask, macam dalam yang kita tengok yang Monster pernah tunjuk gambar untuk Mama Zila tu lah. Okay, so ini dia punya tema, memang tema Papa. Pipi kat atas ni ada Cimu buat kecil. Kat sini ada anak patung dia, ni ada pipi lagi. Ni ada mas Papa. Di belakang ni ada gambar anak patung lagi. Saya tak tahu nama anak patung ni. Okay, ni dia punya kalender lah. Ada cuti Taipusam. Ada cuti Taipusam kita kat tengah ni, bagus juga. Lepas tu adalah okay, semua cuti-cuti. So inilah dia muka surat untuk Februari. Jom kita beralih ke bulan Mac. Mac ni penting sikit sebab Mac ni adalah bulan kelahiran Bobo Boy. Jom kita tengok, ini adalah untuk bulan Mac dan tema dia adalah tema Bobo Boy. So ini dia punya kalendernya, dan ini kat sini 13 hari bulan adalah tarikh lahir Bobo Boy. Tak tahu apa Monster akan buat tahun ni sebab waktu ini adalah waktu bulan Ramadan. Okey, waktu ni dah waktu Ramadan dah ni. So ni dah Ramadan yang ke-berapa? Ramadan yang ke-12, Ramadan yang ke-13. So saya tak tahu apa Monster akan buat. Maybe Monster akan terus release je iklan hari raya. Tapi kita tak tahu lagi ada ke tak iklan hari raya tahun ni. Right, so kita tengok gambar kat atas ni. Gambar kat atas ni kita ada gambar Bobo Boy gentar. Anyways, kita ada gambar Bubadi Bako. Nice, okay, memang sesuai lah lepas episod semalam. So ni Bubadi Bako. And then lepas tu ada gambar lagi Bubadi Bako, but this time dengan Kuali dengan Gopal. Dan ini gambar dia selfie dekat Nubot. Oh my god, memang sesuai sangat lah. Saya buka ni selepas finali gentar. So saya ada perasaan lagi membara-bara. Okay, so ni ada dress Bubadi Bako, berjuang tanpa gentar. Lepas tu ni Nubot Factory, Planet Machina. Okay, kat atas ni ada lagi gambar-gambar ni sikit. Bobo Boy dengan gentar, ada Kuali, ada Adudu, ada Ochobot, ada pelita, sebagainya lah. Nak tahu tak kenapa ada pelita sebagainya? Sebab 31 hari bulan, nampak ni, hari 31 hari bulan ni adalah hari raya. Nampak bulan ni adalah bulan hari raya Aidilfitri. Sebab tu lah dia macam sedikit festif lah dia punya tema tu. So macam bulan ni banyak benda banyak benda lah kan. Bobo Boy punya birthday, awal Ramadan, lepas tu hari raya terus dalam satu bulan. So kita tengoklah macam mana apa yang berlaku dalam bulan Mac 2025 ni, insya-Allah kalau dipanjangkan umur. Jom kita tengok bulan April pula. Wah, April pula adalah bertemakan Mekamato tapi zaman dia dengan Abah. Okey, masa zaman dia kecil. So kat sini dia masih dalam mood hari raya lah. Okey, selamat hari raya, maaf zahir batin. Lepas tu kat bawah dia tulis Kon Jabakon, duit raya untuk konco. And then ada karipap raya. So inilah dia tiga-tiga gambarnya. Kat atas ni ada tulis lirik lagu. Berlalulah sudah Ramadan, sebulan berpuasa. Okay, lagu tu. So ini ada untuk bulan April, dia bertemakan Mekamato. Okay, belakang ni ada sampul surat Mekamato yang tahun lepas punya, sangat-sangat cool. And then ni benda-benda lain lah. Okay, saya harap korang kalau nak tengok, korang boleh pause, insyaAllah. Boleh pause dan boleh zoom in sendiri kalau korang nak. So ini adalah kalender untuk bulan April, tak banyak cuti lah. Okay, saya rasa ni je lah cuti hari raya. Seterusnya kita ada bulan Mei. So ini adalah untuk bulan Mei. Yang bulan Mei ni tema dia adalah tema Tapop. So kita nampak Papa Zola dengan Gopal berkaraoke. Dia tulis kat situ Bangkit Anak Muda. Oh, ni lagu Bangkit Anak Muda. Bangkit, macam lagu dia? Bangkit Anak Muda, tempuhi rintangan. Because kita lagu dia. Lepas tu bawah ni ada diorang semua bersama-sama dengan Papa Zola, dan ini adalah macam gambar diorang punya makan nana. Okay, just nak cakap saya bayangkan ini adalah Papa Zola punya perpisahan, majlis perpisahan Papa Zola. Maybe, who knows. Okay, tapi diorang nampak terlalu happy untuk majlis perpisahan. So dekat sini kita nampak macam-macam pasal Papa Zola. Ada MWS Kebenaran, kat sini atasnya ada Yaya, ada Feng kat sini, Bobo Boy kat sini, Gopal kat sini. Lepas tu ada macam-macam lah. Okay, so ni dia punya caption ni Tapops. Lepas tu Tapops Mengara Satu Galaxy. Itu dia punya, ini memang tema Tapops lah. Okay, untuk bulan Mei. Ni adalah kalender
bulan Mei. Seterusnya kita pergi ke bulan Jun pula. Dan bulan Jun ni adalah tema Mekamato. Mekamato musim 3 actually. So kita tengok kat sini ada 3 gambar. Kita tengok Mecha Dino, ada Concho Rangers bersedia untuk memusnahkan kejahatan, dan juga Mecha Super Bike. Ada gambar dan first time kita tengok ada Deep dekat dalam dekat dalam kalender, dan Pian jugalah. Okay, so dia bertemakan Mekamato musim 3. Ini Mecha Dino sangat cool, but this time like Mecha Dino besar. Oh tak, bangunan ni bangunan daripada kotak. Okay, kan bangunan betul. Lepas tu kita ada kat sini ada Concho Rangers comel, ada Amato, ada Mecha Dino kecil, dan maknanya basically tema untuk bulan Jun dekat dalam kalender ni. So ini pula adalah dia punya kalender. Korang tengoklah sendiri. Hari Senin cuti, let's go. Alright, lepas tu kita akan pergi pula ke bulan Julai. So ini adalah bulan Julai tahun 2025. Tema dia adalah Baby Bobo Boy ataupun Baby Boy. Apakah panggilan dia? I'm not sure. But tema dia adalah tema untuk Bobo Boy semasa dia kecil. Ada caption kat sini tulis jalan-jalan kuning. Bobo Boy suka warna kuning. Wait, is that Power Spera? Adakah itu vending machine Power Spera? Bahasa ini adalah mungkin, okay, you know what? Ini mungkin adalah waktu Bobo Boy first time jumpa dengan Ochobot. Sebab ini Baby Boy tapi ini Ochobot. Like, how? Bukankah Bobo Boy jumpa masa dia dah besar? Jeng. Okay lah, ni cuma lukisan. Saya tak nak terlalu overthinking dekat sini. Okay, ni lukisan. Alright, so jom kita tengok lebih lagi apa dia. Kita ada jam Bobo Boy kat sini. Kita ada Bobo Boy sendiri. Okay, lepas tu kita ada macam lukisan Bobo Boy dengan Ochobot. Lepas tu ada Taufan punya logo. Ada Blaze punya logo. Lepas tu ada lagi satu lukisan Bobo Boy. Banyak lukisan-lukisan Lukisan-lukisan ni macam Bobo Boy punya lukisan sendirilah. Okay, sangat comel ya bulan Julai. Sangat-sangat comel. Saya suka dengan bulan Julai punya ni. Very, very comel. Very cutesy. Very demure. Alright, jom pergi ke bulan paling penting dalam tahun 2025. I say man, bulan paling penting sebab apa? Sebab tarikh lahir saya. Oh my god. So, hari ni. 3 Ogos, hari Ahad. Saya akan sambut tarikh lahir saya yang ke-33. 33. Anyways, kita tengok kat sini. Ini adalah dia punya tema. Tema dia adalah Papa, Pipi, satu keluarga pusing Kuala Lumpur. Okay, benda ni menguatkan lagi teori saya yang Papa movie ni akan keluar pada bulan Ogos. I don't know why, but it is what it is. Okay, ada kemungkinan dia akan keluar pada 7 Ogos ni. Kenapa tiba-tiba 7 Ogos? Saya tak tahu. Saya main sebut je, okay. Anyways, ini adalah gambar-gambar yang kita tengok. Ini Papa dan Pipi pergi ke Tugu Negara. Okay, by the way, saya ada sejarah kat sini. Saya pernah melawati Tugu Negara ni. Saya pernah pergi masa saya kecil. Dan according to my mother, mak saya cakap, saya menangis tak berhenti-henti dekat sini. Dan kenapa saya menangis? Sebab dekat Tugu Negara ni, dia ada macam kolam tau kat tepi tu. Saya nak mandi kolam tu dan of course tak boleh mandi. So bila tak dapat, saya menangis. Itulah sejarah Tugu Negara dan Seafoodin ya. Lepas tu ini ada KLCC, Petronas Twin Towers, dan kat sini ada apa nama tempat ni? Allah, aku dah lupa. Ni tempat yang sambut Merdeka tu. Ni Dataran Merdeka. Ni Dataran Merdeka. Okay, so ada 3 tempat ni yang diorang pergi, dan benda ni signifikan. Kenapa? Sebab Kuala Lumpur, tempatnya beradanya filem Papa Pipi nanti, Papa the Movie nanti, dekat Kuala Lumpur. Kuala Lumpur tu dia based on Kuala Lumpur in real life. So benda ni ada significance. Okay, dia bukan main bedal je ambil gambar dekat tempat yang ada dekat Malaysia, dekat reality. No, this is also probably these things mungkin juga dia wujud dekat dalam dunia Bobo Boy, dekat dalam Power Spera Universe. Dan ini adalah Papa Pipi dan keluarga pergi, Papa Pipi Mama Zila lah, pergi melawat Kelumpur, tempat yang basically di mana Papa Pipi movie akan ada. Papa movie akan ada. Aduh, asyik Papa Pipi movie je lah aku ni. So kat sini dia ada tulis tanggal 31 bulan 8. Okay, ni adalah lirik lagu Merdeka Malaysia tanggal 31. Okay, so Malaysia akan sambut yang ke-68, okay, kemerdekaan yang ke-68 tahun ini. So inilah dia bulan kemerdekaan Malaysia. So dia punya tema kemerdekaan. Kat atasnya ada apa pula ni? Kat atas ni pun lirik lagu juga. Lagu merahmu bara semangat wajah, putihmu bersih budi perketi. Lagu tu. Lagu apa? Jalur Gemilang kan? Jalur Gemilang. Alright, kita pergi ke bulan yang agak penting juga, iaitu bulan September.
Okay, so ini adalah bulan September. Tema dia adalah tema Monster. Kenapa tema Monster? Sebab 15 hari bulan ni adalah tarikh lahir Monster yang ke-16 tahun ni. Okay, sebab tahun lepas kita dah sambut 15 tahun. Tahun ni tahun yang ke-16. Okay, 16 tahun anniversary. Okay, so 15 hari bulan 9. Alright, so ini adalah tema dia. Tema dia adalah based on Sir Monster. Kita tengok kat sini ada cake. Cake ni ada semua karakter-karakter Bobo Boy. Happy 16th anniversary Monster. Lepas tu kat ni Sir Monster tengah baca buku sambil-sambil dia buat cake maybe. Okay, lepas tu ini adalah Sir Monster, dia tengah decorate cake. Dan bawah ni ada gambar Mecha Bot, ada gambar Ocho Bot, Cimu Bot. Ni ada gambar Bobo Boy, Pipi, Papa, dan atasnya ada Amato. Okay, so di gambar untuk semua karakter. Ada juga Probe Comel kat sini. Lepas tu ada 3 Power Spera dekat sini. Ada Adudu kecil dekat sini. So ni semua basically karakter-karakter paling penting lah dalam PSU yang mereka letakkan dekat bulan September, sempena dengan Monster punya anniversary sekali lah. Okay, sangat-sangat cute. Lepas tu kita pergi pula dekat bulan Oktober. Oktober kita bertemakan Mekamato dan Maskmara. Okay, so kita tengok dekat sini, kita tengok ada Maskmara. Okay, dia tulis Maskmara Rocks. Lepas tu ada Mekamato dengan Maskmara. Dia tulis Mekamato versus Maskmara. Dan kemudian kat sini Maskmara 1, Mekamato 0. Diorang baru lepas lawan. Okay, kat atas ni ada gambar Mara. Lepas tu ada gambar Deep dengan Pian. Lepas tu ada Mara Comel, Maskmara Comel. Ada Mekamato, ada Deep, ada Mekabot dan juga ada Pian dekat sini. Dan ini adalah macam lukisan Maskmara. Okay, this is very nice. This is very cool. So, ini adalah kalendernya. Dipawali pada hari Isnin 20 Oktober. Cuti lagi. Cuti. Alright, seterusnya kita akan pergi ke bulan November pula. Oh my god. Bulan November tema dia adalah tema Kokotiam Tok Abah. Okay, so ini adalah kalender. Kita tengok dulu kalendernya. Ini birthday adik saya, Najmuddin. Lepas tu ini birthday anak saudara saya yang kenalkan saya kepada Bobo Boy, Irfan. Kat atas ni birthday abang 5 hari bulan. So banyak birthday lah untuk keluarga tahun untuk bulan 11 ni. So okay, tu kita macam saja ceritalah. Okay, ni tema untuk bulan November, basically Kokotiam Kokotaim. So ini kita tengok Bobo Boy dengan Ocobot buat Koko Tarik special. Lepas tu kat sini ada gambar Ying selfie dengan semua orang dekat Kokotiam. Dan ini gambar Bobo Boy bersama dengan Tok Abah. Sangat-sangat comel. Dia punya caption dia adalah cucu kesayangan Tok Abah. Dan bawah ni kita ada Tok Abah sikit, ada Gopal, lepas tu ada Ocobot, ada Ying. And that's it. Tak ada lagi dah. Okay, belakang ni ada satu gambar Ying dengan Yaya juga. But that's it lah. Itulah dia untuk bulan November. Man, ini mungkin like saya bayangkan dorang buat gambar ni semua waktu dorang sekolah sebelum Bobo Boy Galaxy musim 2 lah. Wow. Okay, saya tak tahu kenapa saya rasa emotional bila tengok gambar Tok Abah dengan Bobo Boy ni. Sangat-sangat comel. Sangat-sangat comel. Lepas tu kita pergi ke bulan terakhir kita, iaitu bulan Disember. Oh my god. Wow. Okay, so bulan Disember tema dia adalah Elemental Bobo Boy. Bobo Boy kuasa 7. So kita ada gambar Blaze dengan Harley dan Ice dekat belakang ni. Dia tulis terbaik. Lepas tu gambar satu family, Bobo Boy kuasa 7 dan juga Papa Pipi dengan Mama Zila bersama Cimu Bot tengok wayang. Dia tulis movie time. Lepas tu kat bawah ni kita tak nampak caption dia, tapi kita nampak Gempa, Sola, Duri, Taufan dan Papa Pipi satu keluarga dekat dalam satu gambar. That is so wholesome. Kat bawah ni kita ada nampak satu macam gambar Bobo Boy Ice. Lepas tu bawah ni gambar Papa Pipi satu keluarga. Lepas tu atas ni pun ada lagi gambar. Saya pun tak nampak gambar apa. Lepas tu kita nampak ada macam emote kecil-kecil ni. Ada Gempa, Taufan, Duri, ada Papa. Lepas tu ada macam emote api ni. Ada tulis Papa Pipi punya logo ni juga. Okay? Ada Papa Pipi punya logo. So there you go. Itulah dia bulan Disember. Dan ini pula adalah cuti dalam bulan Disember. Christmas pada hari Khamis. Tapi masa ni memang cuti sekolah pun. Masa Christmas ni. So tak apalah. Maka dengan itu tamatlah sudah kita punya kalender. Dah tak ada lagi dah. Ni saya dah tunjuk tadi. So inilah dia kalender Monster 2025. Saya tak sangka yang saya akan buat review macam tu sekali. Kau saya dah rakam setengah jam dah video ni. Saya harap korang berpuas hati dengan review tadi. Saya rasa this is one of the best calendars lah. Okay, kalender sebelum-sebelum ni best, tapi macam kalender ni lebih emotional untuk saya. Saya tak tahu kenapa. Mungkin sebab sekarang ni saya tengah emotional.
Saya rasa gambar macam gambar Tok Abang dengan Bobo Boy itu sangat mengambil perasaan saya. So yeah, this is a very good calendar. Tapi saya jarang guna kalender-kalender ni sebab tak ada tempat untuk meja saya. Tapi saya at least akan simpan jadi kenangan lah, insyaAllah. Yeah, this is a very nice calendar. Siapa-siapa nak dapatkan, boleh dapatkan secara online. Tak tahu ada lagi ke tak stock, but cubalah check, okay, dekat Shopee, dekat TikTok Shop dan sebagainya. Alright, itulah dia saya punya review untuk kalender Monster 2025. Siapa yang dah beli, cuba korang komen kat mana bahagian bulan berapa yang pada korang paling comel. Of course lah, untuk saya rasa yang paling comel bulan 8 lah. Of course. Tak adalah. Saya suka yang November, saya juga suka yang December. It's very cute. Saya suka kalender ni, like very very nice lah. Dan by the way, kalender ni dia boleh diberdirikan tau. Saya tak tunjuk tadi sebab tak ada ruang, tapi dia boleh berdiri. Okay, so korang boleh letak kat atas meja macam ni lah. See, dia letak kat tangan saya okay je. So kat meja pun mesti okay. Alright. Siapa nak beli, nak letak dekat tempat kerja ke, nak letak dekat atas meja study korang ke, this is it lah. Time ni masih bulan 1, boleh sempat lagi beli, okay? Pergilah beli. Terima kasih sangat sebab tengok video sampai tahap ni. Dah alang-alang sampai tahap ni. Saya nak korang komen tarikh lahir korang. Kalau korang tak nak share tahun, tak apa, bagi tahu dia punya bulan dengan tarikh sahaja. Tadi saya dah share saya punya kan. Saya nak korang share korang punya pula. Tapi ni untuk orang yang dia tengok sampai tahap ni sahaja. Saya juga nak ucap terima kasih kepada semua members. Members korang memang sangat-sangat legendary sebab sudi jadi members ke channel Seafoodin. Korang sangat awesome. Terima kasih. Korang jaga diri, jaga kesihatan. Kita jumpa di video akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum. Bye bye.